والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yang saya muliakan barisan pentadbir Masjid Al-Faizin Bertamalim, pengerusi dan seluruh ahli jawatan kuasa, setiausaha bendahari dan para pegawai syarak yang saya muliakan, Al-Fadhil Tuan Imam Dua, Zaid, Tuan Bilal, Tuan Noja, jawatan kuasa Muslimat, Datuk Sidang dan jawatan kuasa JPKK, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, apa khabar semua? Alhamdulillah, syukur pada Allah Azza wa Jal kerana pada hujung tahun ini dan pada kuliah kita yang terakhir, satu yang terakhir sebelum kita masuk pada tahun hadapan, iaitu pada tahun 2022 pada kalender Masihi inilah. Jadi kita berbaki satu lagi kuliah pada hujung bulan nanti dan insya-Allah sekiranya panjang umur kita, ada rezeki kita, Allah jemput kita di atas usaha kita, dapat kita duduk di dalam satu majlis yang kita tak dapat duduk dalam mana-mana suasana yang membawa ketenangan, kelapangan kepada jantung hati kita. Yang dikira setiap lenguh kita, setiap semut-semut dekat kaki kita, sagi dia jadi belah kiri, picit-picit sikit sambil duduk dengar ustaz ceramah, dia jadi pula belah kanan, tuan-tuan. Jadi hidup kita begitulah, tuan-tuan, bagai-bagai ujian yang kita lalui, tapi tetap kita beristiqamah di atas jalan ni kerana kefahaman kita. Oleh kerana Allah letakkan kefahaman kepada kita, perasaan kita, rasa kita, kemanisan dalam ibadah tu dapat dirasai, tuan-tuan. Kalaulah orang yang belum lagi agama Islam, kita kada kawan yang baik di tempat kita, dia baik dengan kita, kita pun baik dengan dia. Dia sayang kita, kita pun sayang dia. Dia bekerja dengan kita, kita duduk sama dengan dia. Keluarga dia mengenali keluarga kita, keluarga kita pun mengenali keluarga dia. Kita rasa serasi. Hari-hari kita doa pada dia, ya Allah, berilah hidayah pada dia. Berilah, tunjukkan pada dia jalan. Dan kau balik dia pada agama. Dia mengucap dua kalimah syahadah, dia telah dapat hidayah. Tapi kita hari ni, tuan-tuan, kita pun minta hidayah hari-hari, tuan-tuan. Walaupun bini kita bukan nama hidayah, kita minta hidayah dapat Rafiah, tuan-tuan. Kita minta hidayah dapat Maimunah. Tak apalah, tuan-tuan, walaupun bukan hidayah, tetapi kurniaan yang diberikan oleh Allah kepada kita jauh lebih baik daripada apa yang kita minta. Kadang-kadang, tuan-tuan, apa yang diberi itu lebih baik daripada apa yang kita minta. Apa yang kita caturkan itu kadang-kadang lebih baik daripada apa yang diaturkan buat kita. Sebab tu dalam hidup kita, sehari, dua hari, tiga hari, setahun, dua tahun, bahkan berpuluh tahun, satu demi satu yang telah berlalu dalam hidup kita, kita diselamatkan oleh Allah. Kita diselamatkan oleh taufiq. Sebab itu selepas hidayah, tuan-tuan, yang penting adalah untuk kita minta pada Allah ialah taufiq. Sebab itu bila orang berucap, tuan-tuan, nah, ahli yang berhormat berucap, bila dah sampai dah ucapan, cikgu sekolah yang dipertua PIBG, pegawai-pegawai kanan kerajaan, menteri-menteri, raja-raja, di hujungnya dia akan sebut wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebab itu orang-orang macam kita yang telah diberikan hidayah oleh Allah, nama kita Muhammad, nama kita Hasan, nama kita Ibrahim, nama kita Abdul Rahman, nama kita Sani, nama kita Abu, nama kita Sulaiman,
Kita ini telah terselamat dengan satu anugerah Allah kepada kita, iaitu Allah telah menyelamatkan kita dengan hidayah, tuan-tuan. Kita tak mau jadi macam di Filipin, tuan-tuan. Seorang raja yang beragama Islam memimpin suatu kepulauan daripada banyak-banyak kepulauan yang berada di Filipina, yang di antara kepulauan utamanya bernama Fi Amanillah, iaitu Manila pada hari ini. Sebahagian besarnya majoriti beragama Islam, tetapi datang penjajah, tuan-tuan, menjajah yang dipanggil sebagai Fi Amanillah, menjajah kepulauan-kepulauan sekitar Filipina. Akhirnya mereka tanpa mengangkat senjata, tanpa mempertahankan negara, tanpa berjuang, mereka angkat senjata, mereka letakkan senjata, mereka murtad beramai-ramai, tuan-tuan. Sebab itu, tuan-tuan, agama Islam telah musnah di sebahagian besar negara. Sebab itu hidayah telah musnah daripada kurniaan Allah. Manusia meragutnya, tuan-tuan. Terkeluar dan tergelincir, tuan-tuan, daripada jalan-jalan Islam yang benar. Manusia tidak dapat diselamatkan lagi kerana telah meninggalkan agama dia. Bagi kita, tuan-tuan, orang yang baru dapat hidayah, orang yang ada hidayah oleh kerana mak kita Islam, ayah kita Islam, perkahwinannya daripada yang sah dan halal, lahirlah kita, tuan-tuan. Maka Allah selamatkan kita dengan hidayah. Kita lahir terus sebagai seorang yang Islam daripada zuriat pasangan yang halal di sisi agama. Kemudian bila kita besar sikit, tuan-tuan, kita dah ada duit, kita dah ada kehidupan kita, kita dah boleh berfikir, kita dah ada jawatan, kedudukan, kuasa, dan kita boleh menguruskan diri kita, sudah tentu ini adalah waktu yang mencabar. Bukan saja mencabar nak cari duit, tuan-tuan, tetapi mencabar untuk mencari satu lagi anugerah daripada Allah selepas hidayah yang perlu kita minta, tuan-tuan. Iaitu apa dia? Iaitu taufiq daripada Allah. Kadang-kadang orang lupa, tuan-tuan. Sebab tu ramai juga, ada juga orang yang dah masuk Islam, tiba-tiba keluar daripada Islam. Dulu ni, tuan-tuan, saya nak cerita sikit. Ada satu orang yang bergelar Tun, tuan-tuan. Nah, bergelar Tun. Saya tak mau nak sebut nama dia. Ada duit banyak. Bukan Tun hak tu, Tun yang lain. Nah, Tun yang lain. Hampa aku sebut Tun ni, terbayang dah hak tu. Nah, ni Tun yang lain, tuan-tuan. Dia ada duit. Dia boleh buat macam-macam. Dia telah ambil duit dia, tuan-tuan, pergi ke satu perkampungan orang asli. Bila orang asli itu terus masuk Islam, dia terus bawa ke Mekah, tuan-tuan. Pergi buat haji. Sebab itu mereka walaupun baru dah ada hidayah, tuan-tuan, tapi bila pergi ke sana, mereka tak dapat lagi gambaran Islam. Maka kata, Islam ni payahnya. Akhirnya bila kita pergi balik ke perkampungan tu, dia kata, ayah saya salah seorang daripada orang yang keluar daripada Islam selepas balik daripada haji. Sebab itu saya kata, hidayah sahaja yang kita minta tidak menyelamatkan kita selepas Allah kurniakan kita. Tetapi kita mesti juga, tuan-tuan, meminta taufiq daripada Allah. Iaitu apa dia? Perasaan, rasa, semangat kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang tu yang penting bagi orang Islam. Sebab tu kalau sekadar Islam saja, ramai orang munafik yang Islam yang bunuh Sayyidina Ali, yang tikam Sayyidina Ali dalam solat, juga seorang Islam, bahkan seorang ulama yang paling alim di dalam bab Al-Quran di Kahirah, Mesir pada ketika itu.
Tetapi oleh kerana kecenderungan dia terlupa nak minta taufik daripada Allah. Perasaan untuk duduk di atas jalan yang benar. Dia terpengaruh dengan Mu'tazilah. Dia pergi join Mu'tazilah. Dia tikam menantu Nabi yang Nabi sayang. Dia tikam khalifah tentuan Rasulullah, iaitu Sayyidina Ali. Sehingga Ali rebah dan mati tentuan kerana tikaman tersebut. Dan yang menikam dia adalah Abdul Rahman bin Murjam tentuan. Seorang ulama pada zaman Umar, alim, mengajarkan Al-Quran kepada orang Mesir. Tetapi dia dibunuh tentuan. Kejam oleh seorang ulama. Sebab itu saya kata tentuan, bukan sekadar kita minta supaya Allah beri hidayah pada kita. Kita letak nama anak kita hidayah. Tapi kita kena minta juga pada Allah tentuan. Untuk Allah beri taufik pada kita. Perasaan, semangat, rasa kita untuk beribadah. Galakkan. Itu dia taufik. Sebab tu kadang-kadang kita tak faham. Kita minta taufik hari-hari tentuan. Kita minta hidayah hari-hari. Tapi lupa kita nak minta taufik daripada Allah. Sebab tu bila kita ibadah, kita tak ada rasa. Yang dipanggil sebagai halawatul iman, kemanisan iman tu, tak ada di dalam ibadah kita. 10 tahun kita semayang, 20 tahun kita semayang, bahkan 50 tahun kita semayang, rasanya seperti mula-mula macam kita semayang dulu. Tak ada apa tuan-tuan. Orang takbir, kita pun takbir. Orang rukuk, kita pun rukuk. Akhirnya ke mana kita? Ke mana kita membawa diri kita? Kadang-kadang kita pergi ke Kuala Lumpur. Kejap lagi tuan-tuan, rakaat kedua kita pergi pula Cameron Highland. Rasa macam sejuk sangat pula tuan-tuan. Rakaat ketiga pergi Langkawi kejap. Makan roti canai RM4 dengan siakap RM1,000. Rasa seronok lagi tuan-tuan. Pergi ke sempadan Thailand pula rakaat keempat. Tengok-tengok beri salam. Nuh, dekat Belgium dah tuan-tuan. Punya jauh kita berjalan di dalam solat. Sebab itu tuan-tuan, perasaan itu penting dalam solat. Taufik itu penting dalam solat. Nah, di samping kita pada hari ini tuan-tuan. Nah, kadang-kadang kita ni jauh juga daripada masjid. Kita ada masa kita. Kadang-kadang kita tak mai ke masjid, bawa keluarga pergi makan. Kadang-kadang kita tak mai ke masjid, kita bawa keluarga pergi bercuti. Ni tengah lepas geram ni. Bulan 12 ni tuan-tuan, Syakal ni. Bonus 3 bulan gaji tuan-tuan. Bonus 6 bulan gaji. Terapung tuan-tuan atas kapal terbang. Meratuk dia pergi. Mujurlah COVID ni macam takut lagi. Kalau tak takut tuan-tuan, saya tak tahulah. Tahu-tahu sampai ke bulan ke, sampai ke Marikh dah dia pergi tuan-tuan. Punya orang seronok nak berjalan hari ni. Kadang-kadang ada masa kita dengan keluarga. Ada masa kita dengan kawan-kawan. Ada masa kita dengan persatuan kita. Kita tak dapat duduk di masjid. Adakah berdosa kita tuan-tuan? Adakah berdosa? Jawapannya tidak. Sebab tu para penonton dan jamaah sekalian, Barak bin Azim telah berkata yang mana dia direkodkan oleh Bukhari tuan-tuan. Yang mana para sahabat sendiri kadang-kadang mereka tak dengar hadis daripada Nabi tuan-tuan. Mereka tak dapat bersama dengan Nabi kerana ada urusan mereka. Kata Barak bin Azim. Nah, dia kata apa? Laisa kullana yasma'u hadithan min Rasulillah, dia kata. Bukanlah semua daripada kami ni, yakni sahabat ni, mendengar secara langsung hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu tuan-tuan, sahabat sendiri pun tak semua mereka duduk dengan Nabi hari-hari. Mereka juga ada kerja mereka. Mereka juga ada keluarga nak diurus. Mereka juga ada pendapatan, makanan yang perlu dibawa pulang daripada hasil kerja mereka. Wa innama kanat laha bai'atu wa ashghal. Kerana sebahagian daripada kami
ada kebun yang nak diuruskan dan kerja yang nak dilakukan, tuan-tuan. Tengok pada zaman Nabi sendiri. Sebab itu agama tak halang, tuan-tuan. Kita nak pergi bawa keluarga, kita nak pergi kerja, kita nak pergi dengan kawan-kawan kita, kita nak pergi dengan anak-anak kita, kita nak pergi dengan persatuan kita, pergilah ke mana nak pergi, tuan-tuan. Kerana para sahabat sendiri, mereka juga pernah meninggalkan Nabi. Mereka juga tidak semua masa dengan Nabi. Mereka bersama dengan keluarga. Mereka berada di kebun mereka. Mereka melakukan kerja di sekitar Madinah. Sebab itulah mereka menguruskan apa yang mereka uruskan. Sebab tu kadang-kadang masjid pun macam pantai juga, tuan-tuan. Kan? Kadang-kadang surut tinggal Tok Bilal dengan Tok Imam, tuan-tuan. Nasiblah Tok Bilal. Kalaulah Tok Bilal, habis dah dia mengilai lari, tuan-tuan. Pergi balik tengok bulletin utama. Nasiblah Tok Imam. Kalau tak Imam, tuan-tuan, cabut dah dia pergi ke Langkawi jalan-jalan bawa anak-anak. Sebab itulah saya nak buka sikit minda masyarakat pada hari ini. Yang dikatakan agama itu bukan mengikat kita, tuan-tuan. Bukan memaksa kita, tetapi mengajarkan kita bagaimana untuk menjalani kehidupan. Sebab itu saya dah sebut Barak bin Azim telah kata, bukan kami semua dengar hadis daripada Nabi. Karena kami ada kebun nak diurus, kami juga ada kerja nak dibuat. Nah, walakinnas lam yakunu yakdzibu yawma idzin fayuhaddisu syahid al-ghaib. Kata dia. Dia kata apa? Tetapi ini yang penting, tuan-tuan. Kunci dia apa dia? Tetapi manusia pada zaman kami itu tidak menipu yang mana mereka menyampaikan kepada kami. Ini yang membezakan kita pada hari ini. Apa yang membezakan kehidupan kita? Satu lah. Yang lain sama. Sahabat bekerja, kita bekerja. Sahabat pergi kebun, kita pergi kebun. Sahabat duduk dengan keluarga, kita duduk dengan keluarga. Sahabat ada benda yang nak diurus, kita ada benda yang nak diurus. Tetapi tuan-tuan, apa yang membezakan sahabat dengan kita adalah mereka tidak menipu dan mereka menyampaikan sesuatu yang benar, tuan-tuan. Kita hari ini kadang-kadang menega, menipu, tuan-tuan. Yang grade B kita kata grade A. Yang patut bubuh 10 kampit semen, kita bubuh 5 kampit semen. Ikan yang semalam, kita kata ikan hari ini. Baju yang elok, kita kata baju yang tak elok, kita kata elok, tuan-tuan. Baju yang kita beli, ciplok, tuan-tuan, kita kata dia ori. Kita jual 3-4 ribu selai, walaupun dia bandel. Hakikat kehidupan manusia, tuan-tuan. Inilah yang membezakan di antara kita dengan para sahabat radhiyallahu anhu, tuan-tuan. Sebab itulah kata Sufyan al-Thawri, tuan-tuan. Sufyan al-Thawri kata, aku melihat orang-orang yang belajar hadis dan membawa hadis seperti kita pada malam ini mendengarkan hadis. Nadaratul wajhi. Apa dia? Keserian pada wajah mereka. Kita baca Quran, Allah Ta'ala beri keserian daripada Al-Quran. Kita baca Quran, kita hafal Quran, Allah kurniakan mahkota daripada Quran. Tetapi bila kita belajar hadis, kita mendengar hadis, kita menyampaikan hadis, kata Sufyan al-Thawri, tuan-tuan, Allah memberikan keceriaan, keserian dan juga cahaya pada wajah orang yang mendengar hadis. Demikianlah kemuliaan yang Allah Ta'ala letakkan kepada Nabi. Bukan sahaja Al-Quran yang memberi keserian, tetapi hadis yang kita dengar hari-hari
dia juga memberikan cahaya, keserian, kemuliaan kepada wajah setiap orang yang mendengarnya dekat. Nah, sebab itulah banyak pengajaran yang kita boleh dapat, tuan-tuan. Kerana kadang-kadang orang sanggup tinggalkan dunia untuk duduk di dalam majlis ilmu. Sepatutnya malam ni kita berseronok-seronok duduk di rumah kita. Tengok TV, makan kacang. Habis kacang cucuk badak pula. Habis cucuk badak seri muka pula. Habis seri muka dia buat mai, bubuk pula. Balon pula bubuk dengan tak habis-habis. Punyalah seronok duduk di rumah tempat. Tapi dia pilih untuk duduk di dalam majlis ilmu. Dia pilih untuk meninggalkan ahli keluarganya. Sebab itu kalau kita mendengar hadis tentang Abu Dzar Al-Ghifari, kita mendengar hadis tentang Abi Hurairah radhiyallahu anhu, mereka semuanya ada keluarga. Mereka semuanya ada anak-anak. Mereka ada cucu dan cicit. Tetapi tuan-tuan, walaupun mereka ada rumah, walaupun mereka berkeluarga, tetapi mereka tetap memilih untuk duduk dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, membuang dunia mereka dan merebut peluang untuk mendengarkan hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu Abu Dzar berjalan daripada utara Mekah, pergi ke Mekah tuan-tuan, semata-mata nak tengok sendiri wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salman Al-Farisi daripada Asfahan berjalan daripada Iran tuan-tuan, semata-mata untuk pergi ke Madinah melihat wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan. Sebab itulah pengorbanan kita pada hari ini, hari demi hari, masa demi masa. Allah kata, man kana yuridil ajilata, siapa yang mahukan dunia ini dengan segera, ajalna lahu fiha, kami beri pada dia dengan segera apa yang dia nak. Walaupun apa yang dia nak tu melangkaui agama, Allah akan beri kat dia. Kerana Allah tidak memerlukan dunia daripada manusia, tuan-tuan. Allah tak memerlukan kemewahan yang ada di sisi manusia. Kerana itu tidak menjadi ukuran. Sebab itulah Abu Bakar As-Siddiq, Osman Ibn Affan, Abdul Rahman bin Auf dicampak ke Madinah, tuan-tuan, tanpa ada sebarang duit, tanpa ada sebarang modal. Tetapi dalam beberapa lama, dia boleh membeli pasar-pasar daripada tangan Yahudi kerana kecerdikan dan ilmu yang ada dalam jantung hati. Sebab tu kalau kita benar-benar ada harga, tuan-tuan, tidak kira di lombong mana kita dicampak, tak kira di padang mana kita dibuang, tak kira di pulau mana, kita tetap menjadi barang yang membawa keuntungan kepada orang yang ada di sekeliling. Sebab itu Abdul Rahman bin Auf bila ditawarkan kepada dia, aku ada 4 kedai, ambil kepada engkau 2, simpan pada aku 2. Aku ada harta sekian-sekian, ambil kepada engkau separuh, beri kepada, tinggalkan kepada aku separuh, kerana engkau baru berhijrah ke Madinah, tak ada duit. Tapi aku kenal engkau kerana kekayaan engkau semasa engkau di Mekah. Ambillah sebahagian harta daripada aku ni. Apa kata Abdul Rahman bin Auf? Dia kata apa? Sesungguhnya keturunan aku tidak makan sedekah. Tuan-tuan, bukan kata dia belagak, bukan kata dia sombong, tuan-tuan. Tetapi dia ada prinsip hidup dia. Dia yakin dan tawakal kepada Allah. Walau di mana pun dia dibuang, dia tetap tawakal. Dia tetap redha, tuan-tuan. Sebab itu dia kata apa? Dia kata, aku tak mau ambil sedekah hang ni. Tapi cuma boleh tak beri aku pinjam 50 dirham untuk aku mulakan perniagaan. Sebab tu tak beberapa lama, tuan-tuan, Nabi lalu di depan pasar. Nabi tengok bedak-bedak di muka dia. Bedak kuning yang biasa dipakai oleh perempuan.
Sehingga Nabi sendiri kagum dengan Abdul Rahman bin Auf. Nabi lalu-lalu tengok-tengok. Apa yang ada di muka kau, wahai Abdul Rahman? Dia kata, bedak. Tuan-tuan, bedak. Tapi Nabi kata, bedak ni biasa dipakai oleh orang perempuan. Kenapa boleh ada di muka kau? Dia kata, lama. Dia kata, wahai Rasulullah, duduk dulu. Ha, nak cerita tu, gaya tu tuan-tuan. Rasulullah, duduk dulu. Aku nak cerita. Dia kata, tazawwaj. Aku kahwin dengan Rasulullah. Nabi terkejut tuan-tuan. Riak wajah Nabi terkejut. Macam mana baru yang boleh mai Madinah ni? Kahwin dah tuan-tuan. Dia kata, kahwin wahai Abdul Rahman. Ya, dia kata, aku kahwin. Kau bagi mahar apa? Aku bagi emas, dia kata. Nabi terkejut dua kali ganda tuan-tuan. Yang mana tadi dia kata dia dah kahwin. Kemudian dia kata pula, aku beri emas mahar untuk kahwin aku tu. Maksud dia, Nabi tengah fikir, kat mana kau cari duit boleh dapat emas? Abdul Rahman kata, ianya keuntungan daripada perniagaan aku, walaupun dalam tempoh yang pendek. Sebab itu tuan-tuan, bila manusia ni bertawakal pada Allah, menyerahkan segala usaha dia, ikhtiar dia kepada Allah, nescaya Allah akan mempermudahkan langkah dan perjalanan. Tapi bagi orang yang ajalna, ajalna lahu fiha, dan juga mereka mangkana yuridul ajilata, mereka menggiurkan dunia yang segera, Allah akan beri pada mereka apa yang mereka nak. Sebab tu kalau kita tengok hari ni, yang paling cepat tuan-tuan kaya pada hari ni, jalan dia apa dia? Menipu tuan-tuan. Menipu. Sebab tu dunia hari ni, meniaga tak ada modal. Meniaga tak ada syarikat. Meniaga tak ada company. Tak ada barang yang diniagakan. Tetapi boleh kaya tuan-tuan. Boleh pakai kereta mewah. Boleh ada rumah besar. Boleh tabur duit tuan-tuan. Sedangkan kita tak nampak harta ain yang dia meniaga. Produk yang dia meniaga. Kenapa? Karena menipu. Boleh mendatangkan keuntungan yang banyak pada akhir zaman ini tuan-tuan. Kemudian Allah kata, man nasya'u liman nurid, tuan-tuan. Apa yang kami mahu dan kepada siapa yang kami beri, iaitu apa dia? Hidayah dan taufiq daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah dia tahu apa yang dia mahu dan dia tahu kepada siapa yang dia nak beri, tuan-tuan. Sebab itu orang yang mendapat pemberian ini, dia tak perlu untuk jadi orang kaya. Dia tak perlu untuk jadi seorang bangsawan. Dia tak perlu untuk menjadi seorang hartawan. Tetapi kerana dia telah dipilih oleh Allah, Allah akan beri pada dia apa yang Allah tak beri pada orang lain. Iaitu apa dia? Taufiq dan hidayah di sisi Allah Azza wa Jal. Sebab tu kita hari ni walaupun penat balik kerja, walaupun banyak masalah, ada hutang, ada kereta nak dibayar, ada rumah nak dibayar, ada ikan nak dibeli, tuan-tuan, ada sayur nak dibeli, ada bil nak dibayar, ada anak yang nak disekolahkan, ada isteri yang perlu diberi nafkah. Tetapi dia tak pernah terasa benda tu sebagai beban yang menyebabkan dia kena tinggal daripada ruang yang dia duduk pada hari ini. Tapi sebahagian daripada orang tuan-tuan, bila ditimpa masalah, dia serabut tuan-tuan. Dia keluh kesah. Orang putih kata impatient. Tak sabar tuan-tuan. Gopoh gapak. Cari orang tu. Cari orang ni. Cari orang tu. Menyebabkan bila dia tak boleh, orang tak mau tolong dia. Kadang-kadang duduk di depan pintu menanti seorang yang besar dengan harapan orang tu akan tolong dia. Duduk daripada pagi sampai ke petang. Tunggu tuan-tuan di depan pintu orang tu. Sehingga orang tu buka pintu, kadang-kadang tak layan dia. Sehingga dia kecewa.
Tapi dia lupa satu pintu yang sentiasa tuan-tuan menanti hamba dia, iaitu pintu keampunan milik Allah Subhanahu wa taala, pintu rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan. Sebab itulah nah, kita kena ambil peluang ni, rebut peluang ni tuan-tuan. Kita nak masuk ke tahun baru nanti, tahun yang penuh dengan kejutan, tahun yang penuh dengan rahsia daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu Allah nak beri harapan pada kita, Allah nak beri semangat pada kita, dia sembunyikan, dia tutup rapat-rapat apa yang akan jadi pada kita, menyebabkan kita tak putus asa dengan hidup kita. Kalaulah tuan-tuan hujung tahun ni kita dah tahu dah pada tahun depan macam ni akan jadi pada kita, macam ni akan jadi pada isteri kita, macam ni akan jadi pada anak-anak kita, sudah tentu sekarang pun kita dah tak semangat lagi untuk hidup. Lebih baik kita mati daripada hidup. Tapi disebabkan benda yang ghaib tuan-tuan, Allah sembunyikan takdir kita, Allah sembunyikan qada dan qadar yang akan berlaku pada kita, menyebabkan kita rasa tenang dalam hidup. Tapi bila benda tu terjadi, sama ada kecuaian kita, kealpaan dan kelekaan kita, dia jadi pada kita. Bila terkena tuan-tuan, kita kata, ya Allah, tolonglah aku ya Allah. Imam Ahmad tuan-tuan, ketika dia dirantaikan di tengah kota Baghdad, diletak dengan rantai yang besar pada umur 70-an tuan-tuan, sehingga dia tak boleh bangun tuan-tuan, kerana rantai yang dililit di kaki dan tangannya terlalu berat. Dia dipenjara berpuluh tahun tuan-tuan. Ketika mana dia nak bangun, dia tak boleh bangun tuan-tuan. Maka sebat belakang dia, dia cuba lagi nak bangun, dia tak boleh tuan-tuan. Mereka sebat lagi belakang dia, sehingga dia kata, Allahumma fadl, ya Allah, bantulah aku, ya Allah, berilah kekuatan kepada aku. Dia boleh bangkit tuan-tuan, dia meniarap di atas belakang keldai, dia diseret di seluruh kota Baghdad, disebat di hadapan istana pemerintah sehingga hampir mati. Kehidupannya diserahkan kepada Allah Azza wa Jal. Bila naik al-wathiqu billah tuan-tuan, Imam Ahmad dibebaskan kerana mereka berfahaman ahlu sunnah wal jamaah tidak seperti Mu'tasim dan Ma'mun yang berfahaman Mu'tazilah yang mengatakan Al-Quran adalah makhluk tuan-tuan. Nah, dan banyak lagi dakwaan mereka. Khalifah telah hantar tuan-tuan harta yang banyak dilonggokkan di dalam rumah Imam Ahmad. Menangis Imam Ahmad tuan-tuan, bukan seronok tapi menangis, kerana dia tak mau tuan-tuan harta ini menjadi binasa kepada dia suatu hari nanti. Sebab itu suatu hari tuan-tuan, bila dia berjalan di tengah kota Baghdad, dia pikul kayu api tuan-tuan, seorang imam yang besar, di antara tokoh yang berpengaruh di dunia tuan-tuan. Solat jenazah dia, 1.4 juta manusia yang solatkan jenazah dia, sehingga orang membetulkan saf daripada pagi, daripada tengah hari, membawa ke waktu petang tuan-tuan. 60 ribu orang wanita muslimat berwuduk di tengah padang tuan-tuan di kota Baghdad untuk mensolatkan jenazah Imam Ahmad. Kaum-kaum Yahudi dan Kristian yang berada di kota Baghdad pada ketika itu menutup kedai-kedai mereka daripada perniagaan, yang mana mereka menghormati kematian satu tokoh yang besar, Imam Ahmad bin Hanbal. Ketika mana dia usung kayu api,
angkat kayu api nak bawa balik ke rumah. Diletakkan di atas belakang dia. Letakkan atas kepala dia. Dia berjalan keseorangan tuan-tuan. Ternampak dia orang di kota Baghdad. Dia orang tanya, wahai imam, turunkan kayu api itu. Biarlah kami yang angkat. Kenapa? Mereka menghormati Imam Ahmad. Kesian kat dia, tua dah tuan-tuan. Tinggal kulit dengan tulang ni kalau bahasa kampung kita ni. Kesian, dipenjara puluhan tahun. Sehingga lemah tuan-tuan. Dia tengok orang tu. Dia kata kesian kat kita, dia kata. Kesian kat kita. Kita ni minal masakin, dia kata. Kesian pada orang miskin seperti kita. Tengok, dia kata apa? Kesian dekat orang miskin seperti kita. Kita orang miskin, dia kata. Lau alim tu, dia kata. Indima khataya wa dhunub lahasaw ra'tu lahasaw ra'tum ala lahasaw lahasawtum ala ra'si bitturab. Kalaulah Allah tu membuka aib aku, menunjukkan betapa banyaknya dosa aku kepada engkau, menunjukkan keaiban aku kepada engkau, nescaya kau tak angkat kayu api ni, tapi kau akan ambil pasir bubuh atas kepala aku. Tengok zuhudnya. Zahid. Sebab tu kita buh nama anak apa dia? Zahid. Tentang. Dulu hak penyanyi Akademi Fantasio pun ada nama Zahid. Zahid AF tuan-tuan. Ha, dulu. Nama Zahid apa dia? Zuhud. Imam Ahmad Zuhud tuan-tuan. Dalam keadaan dia alim begitu. Nah, sebab itulah. Tak apa, kita nak berhenti lah sikit. Sebab itulah tuan-tuan, Imam Syafi'i. Nah, Imam Syafi'i selalu mengingatkan kepada kita tentang ilmu tuan-tuan. Kata Nabi tuan-tuan yang terakhir. Nabi telah bagi tahu di dalam satu hadis janji Allah Subhanahu wa taala. Nabi kata, "Nadharallahu ra'an sami'a maqalati maqalati wa ووعاها وحفظها وعداها كما سمع فرب مبالغ أو من سامع. Nabi telah janji kepada kita. Nabi kata, moga Allah menceriakan wajah orang, yakni memberi cahaya, memberi kegembiraan kepada orang-orang yang mendengar kalamku, yakni mendengar hadis, memahaminya, mendengar satu, memahami dua, dan menghafaznya tiga, yang keempat tuan-tuan, menyampaikannya kepada orang lain. Sebab itu penting tuan-tuan benda ni dalam hidup kita. Kita dengar hadis, kita memahami hadis, kita menghafazkan hadis. Walaupun makna dia tak boleh bahasa Arab, tapi kita faham hadis tu bahasa Melayu. Kita sampaikan kepada orang lain. Kata Nabi, semoga Allah menceriakan, memberi cahaya, menggembirakan orang-orang itu. Kata Nabi, kerana mungkin orang yang disampaikan, orang yang mendengar hadis itu lebih memahami daripada orang yang menyampaikannya. Nah, ataupun mungkin orang yang disampaikan kepadanya hadis lebih memahami daripada orang yang mendengar itu. Sebab itulah tuan-tuan, bukan Al-Quran sahaja yang memberi cahaya kepada orang yang menghafaznya, tetapi hadis juga memberikan cahaya, memberikan kegembiraan, memberikan sinaran supaya kita terselamat di akhirat nanti tuan-tuan. Sebab tu sama-samalah tuan-tuan. Kita ambil ruang dan peluang. Bukan saja kita mengaji Quran hari-hari, tetapi kita juga mendengar hadis setiap hari. Mempelajari hadis setiap hari. Termasuklah di dalam kuliah kita pada malam ini, sentiasa kita menceritakan tentang hadis-hadis Nabi. Kisah para sahabat
radhiyallahu anhum ajma'in, yang mana boleh menjadi pengajaran kepada kita, tuan-tuan. Nah, sebab itu sahabat dulu susah, tuan-tuan. Sehingga nak semayang, terpaksa tutup dulu, pegang kain dia. Kerana bila dia sujud, kain tersebut akan terbuka, tuan-tuan. Kerana kain mereka, baju mereka hanya cukup-cukup untuk menutup aurat mereka semasa solat. Ada sahabat, tuan-tuan, yang duduk di Baitul Sufah, hanya ada sehelai baju seumur hidup mereka. Sehelai baju seumur hidup. Kalau mereka basuh baju tersebut, mereka terpaksa pinjam baju daripada sahabat-sahabat yang lain, tuan-tuan. Demikian susahnya sahabat. Sanggup demi nak dengar ilmu, sanggup kehilangan nikmat memakai baju yang hanya ada sehelai baju semasa mereka mati, tuan-tuan. Sehingga kain kapan pun mereka tak mampu nak beli. Demikian perasaan orang yang mencintai hadis dan mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan. Jadi insya-Allah kita akan berjumpa pada minggu yang terakhir, minggu keempat pada bulan hadapan, dalam kuliah kita yang terakhir untuk tahun ni. Nah, dan saya akan beri tuan-tuan beberapa amalan doa pada minggu hadapan, dua minggu lagi untuk kita beramal di samping umur kita yang meningkat, tahun yang mendatang dan pelbagai ujian dan cabaran mehnah kehidupan yang kita akan tempuh pada masa-masa yang akan datang. Jadi saya rasa cukup sekadar itu. Aqulu qawli hadha wa nastaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Segala puji bagimu ya Allah, kerana telah memberi keluangan masa pada kami pada malam ini untuk duduk di dalam taman-taman syurga yang ditinggalkan oleh Nabi-Mu. Ya Allah, Allahumma ya Razzaq, berilah kami rezeki yang luas ya Allah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an, berikanlah ilmu yang bermanfaat kepada kami seperti mana ilmu hadis yang kami dengarkan, supaya ia menggembirakan kami, memberi cahaya kepada wajah kami dan menghilangkan kesedihan kepada kami ya Allah. Warizqan wasi'an, dan supaya ia mendatangkan rezeki yang luas daripada jalan-jalan yang tidak pernah kami sangka ya Allah. Subhanalhamdulillah wa amalan salihan mutaqabbala, dan ya Allah, segala puji bagimu kerana Tuhan telah menerima sebahagian daripada amalan kami yang mana diangkat sebagai amalan yang saleh. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammad ya karim. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.